Geda gedi geda oh. Pengenalan, sistem saraf berfungsi untuk menyelaras dan mengawal sistem-sistem tubuh. Sistem saraf terbagi menjadi dua, yaitu yang pertama sistem saraf pusat dan sistem saraf perifer. Sistem saraf pusat, komponen saraf pusat itu ada dua. Pertama otak, kedua saraf tunjang. Otak berfungsi sebagai tempat menafsirkan maklumat, terbahagi kepada 1 cerebrum, 2 cerebellum, 3 medula oblongata. Cerebrum berfungsi sebagai tempat kawalan saraf atau impuls dan tafsir impuls. Pusat intelek, ingatan dan kewarasan. Pusat kawalan pergerakan, pusat kawalan deria, sentuhan, penglihatan, bau, pendengaran. Mengawali tindakan. Cerebrum berfungsi sebagai tempat kawalan saraf atau impuls dan infasir impuls, pusat intelek, ingatan dan kewarasan, pusat kawalan penggerakan, pusat kawalan deria atau sentuhan, penglihatan, bau, pendengaran. Mengawali tindakan terkawal, berfungsi sebagai tempat menyelaraskan pergerakan badan, mengawal keseimbangan badan. Medula oblongata. Medula oblongata ini adalah penyambung saraf tunjang ke otak yang berfungsi sebagai yang pertama mengawal tindakan luar kawalan, dan yang kedua kadar denyutan jantung, dan yang ketiga kadar respirasi atau pernapasan, dan yang keempat kadar peristalsik atau pergerakan saluran esofagus, dan yang kelima pengembangan dan pengecutan saluran darah, dan yang keenam bersih, batuk, dan muntah. Hipotalamus berfungsi yang pertama mengawal suhu badan, kedua menjaga keseimbangan air dalam badan, ketiga tekanan darah dan emosi, keempat penguraian karbohidrat dan lemak atau lipid. Fungsi talamus, pusat integrasi maklumat, terlibat dalam persepsi kesakitan dan keseronokan, menerima maklumat daripada cerebrum dan bagian otak lain yang mengawal emosi. Saraf tunjang bermula dari medula oblongata hingga ke hujung ruangan tulang belakang. Saraf tunjang bukan sebagai tulang vertebra. Bagian dalam saraf tunjang terdiri daripada jirim kelabu atau badan sel. Bagian luar saraf tunjang terdiri daripada jirim putih atau bagian saraf. Saraf spina terbagi menjadi dua, yaitu yang pertama akar dorsal, yang kedua akar ventral. Kemudian ada fungsi saraf tunjang, yang pertama menghubungkan otak ke seluruh badan, kedua pusat tindakan pantulan. Neuron merupakan sistem saraf terdiri daripada berjuta-juta sel saraf yang dikenal sebagai neuron. Maklumat atau utusan dibawa oleh neuron dalam bentuk impuls. Impuls saraf merupakan isyarat bioelektrik yang bergerak dengan pantas. Pengaliran impuls saraf dari resep ke efektor. Pertama, reseptor menerima rangsangan dan menghasilkan impuls. Kedua, neuron deria membawa impuls ke sistem saraf pusat. Sinaps, ruang sempit yang memisahkan dua neuron. Sinaps memberikan impuls bergerak dalam satu hala saja. Neuron perantara menyambungkan neuron deria dengan neuron motor hingga terdapat di dalam otak dan saraf tunjang. Sinaps impuls dibawa menyerang sinaps oleh bahan kimia. Neuron motor membawa impuls ke otot atau kelenjar. Elektor terdiri daripada otot bertindak dengan melakukan pengecutan dan kelenjar bertindak dengan membebaskan hormon.
Neuron disaluti lapisan lemak yang dikenal sebagai salut myelin. Salut myelin berfungsi pertama mempercepat penghantaran impuls, kedua melindungi neuron daripada kecederaan. Sitoplasma. Neuron perantara. Neuron ini hanya terdapat dalam otak dan saraf tunjang sahaja. Nukleus. Dendrit membawa impuls saraf antara neuron deria dengan neuron motor. Sinap adalah ruang antara akson, suatu neuron dengan dendrit, dendron, atau badan sel neuron lain. Di sini ada gambar tentang pengaliran impuls saraf melintasi sinap. Jenis-jenis neuron, neuron aferan, derian, neuron eferan motor, interneuron perantara. Neuron aferan Mecom, Hellekia, membawa impuls dari organ deria ke sistem saraf pusat. Dendrit menerima impuls dari sel reseptor dan menghantarnya ke arah badan sel. Impuls dialihkan dari badan sel melalui akson ke neuron berikutnya. Interneuron, gantian neuron yang terdapat dalam sistem saraf pusat dan sebagai penghubung neuron aferen dengan neuron eferen. Neuron eferen. Neuron eferen dibagi menjadi 3. Yang pertama, gantian neuron yang terdapat di luar sistem saraf pusat. Yang kedua, menerima impuls interneuron. Yang ketiga, membawa impuls dari sistem saraf pusat ke efekator. Saraf periferi. 1. Sistem saraf autonomi, sistem saraf simpetik, sistem saraf spina. Sistem saraf parasimpatetik ada 2. Yang pertama sistem saraf spina, yang kedua sistem saraf kranial. 2. Sistem saraf somatik. Yang pertama urat saraf otak atau kranial, yang kedua urat saraf tunjang atau spina. Sistem saraf autonomi merupakan sistem saraf luar kawal seperti peristalis, pergerakan kembang kuncup otot secara beritma untuk menolak makanan sepanjang salur pencernaan, dan rembesan kelenjar, bahan kimia yang dihasilkan oleh kelenjar organ pencernaan bagi melakukan fungsi tertentu. Rangsangan autonomik. Yang pertama organ, kelenjar peluh, kelenjar air liur, otot iris mata, otot jantung, otot saluran darah, kelenjar pencernaan, otot bronkus, otot pundi kencing. Yang kedua simpatetik, rembes peluh, mukus pekat, pupil, apek mata membesar, denyutan menaik, menguncup, tiada rembesan, menahan peristalsis, sais membesar, relaks. Yang ketiga parasemtetik, tiada kesan, serous atau cair, pupil anak mata mengecil, denyutan menurun, membesar, ada rembesan, merangsangkan peristalsis, sais mengecil, mengecut. 2. Sistem somatik mengawal tindakan terkawal dalam badan manusia. Di sini ada urat saraf otak atau kranial. Contoh yang pertama olfaktori, jenis deria, taburan mukus membran. Hidung atau bau. Yang kedua optik, jenis deria, taburan retina mata atau penglihatan. Yang ketiga abducens, jenis motor, taburan otot retraktor dan lakeretus mata. Dan di sini juga ada urat saraf tunjang atau spina, terdiri daripada yang pertama cervicum, thorax, lumbar, sacrum, dan yang terakhir cauda. Fungsi deria umum, yang pertama kulit. Fungsi kulit melindungi kulit daripada kecederaan dan sinaran ultra UV, mencegah kehilangan air, mencegah kemasukan mikroorganisme, mengawal suhu badan, organ perkumuhan, dan penghasilan vitamin D. Hidung. Fungsi hidung sebagai organ deria bau. Yang ketiga, lidah, fungsi organ deria rasa. Yang keempat, telinga. Telinga berfungsi untuk pendengaran dan keseimbangan badan. Yang kelima, mata
Yang pertama A. Konjungtif, berfungsi untuk melindungi kornea. B. Kornea berfungsi untuk memfokuskan cahaya di atas retina. C. Lapisan sklerea berfungsi untuk melindungi dan mengegalkan bentuk mata. D. Lapisan geroid berfungsi untuk membebalkan oksigen dan makanan, menyerapkan cahaya dan mengurangkan pantulan cahaya. E. Retina berfungsi untuk mengesankan rangsangan cahaya dan menghantar impuls ke otak. F. Anak mata berfungsi untuk mengawal jumlah cahaya yang masuk ke dalam mata. G. Iris berfungsi untuk mengawal cahaya yang masuk dengan mengawal sais anak mata. Thank you, everyone! Thank you, Elmer! Boom!